Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua So, hari ini cikgu nak bincang eh, 5 soalan Soalan Negeri Terganu Kita tengok soalan yang pertama okay, Rajah 1 menunjukkan graf fungsi kuadratik So, dia bagi satu fungsi kuadratik pada kita Fx sama dengan negatif x kuasa 2 Tambah 6x tolak 5 Okey, tentukan koordinat Q. So, kita nak cari koordinat Q dekat sini lah. Okey, first kali pelajar. Kita take note dulu eh. Okey, bila dapat soalan macam ni. Okey, kita labelkan dulu lah. Okey, cikgu tulis balik eh. Ni fungsi dia. Negatif X kuasa 2. Tambah 6X tolak 5. Okey, pelajar take note satu je. Bila dapat soalan macam ni. Okey. Yang ni ialah A, yang ni ialah B, yang ni ialah C. Okey, C ni apa C ni? C ni ialah pintasan Y. Pelajar take note, pintasan Y C ni eh. Pintasan okey Y. So pintasan Y dekat mana graf ni? So dekat sinilah. So dekat sini kita dapat negatif negatif 5. Jadi soalan dia tanya koordinat titik Q. So Q ni ialah Cikgu tulis jawapan kat sini lah. Q kosong negatif 15. Negatif 5. Sorry ya. Eh? Negatif 5. Okey. Settle. Soalan bahagian A. Okey. Seterusnya kita cari B. Okey. Untuk cari B ni. Tentukan titik maksimum P. So, titik maksimum dekat sini. Dekat P. Okey. Mudah dia. Eh? P ni ialah paksi simetri lah. Ha, ni paksi simetri. okay. So, macam-macam kaedah. Eh. Bila cikgu tengok pelajar jawab, macam-macam kaedah lah. Okay. So, cikgu tunjuk kaedah yang paling mudah sekali. Paksi simetri ni. Paksi simetri. Kita guna formula lah. Okay. X sama dengan negatif B per dengan 2. 2A. So, kita masuk nilai. Negatif B. B dia ialah 6. So, negatif 6 bahagi dengan 2. A dia ni ialah negatif 1. So, negatif 1. So, kita akan dapat negatif 6 bahagi negatif 2. So, kita dapat 3. So, koordinat dekat sini 3 lah. Okey, bila dah dapat koordinat dekat sini 3, X3 kena cari Y. Sebab dia nak titik maksimum. So, kita masuk balik 3 ni dalam persamaan yang dia bagi pada kita dekat sini. Okey, so cikgu tulis kat sini. Okey, masuk dalam persamaan semula. So, kita tulis. Okey, Y sama dengan negatif X tu kita ganti dengan 3. So, 3 kuasa 2 tambah dengan 6 darab dengan 3. Okey, tolak 5. So, dekat sini kita boleh tekan kalkulator lah. Ataupun pelajar boleh tekan manual pun tak apa. Negatif 3 kuasa 2, 9. Tambah dengan 6 darab Tiga lapan belas tolak lima so tolak sembilan tambah lapan belas so kita dapat uh, positif sembilan tolak lima so kita dapat empat okey so settle jadi titik maksimum dekat sini pelajar akan dapat tiga empat so kita tulis jawapannya titik maksimum lah titik maksimum. Okey, so kita dapat 3 4. Okey, so settle untuk soalan ni. Okey, kalau kita nak bagi markah, okey kat sini mudahlah satu markah. Okey, yang ni 3 markah. 3 markah ni datang daripada mana? First sekali eh, pelajar cari x dapat 3 tadi paksi simetri tadi tu pun satu markah. Ada ha, kaedah cari y satu markah dan jawapan akhir dia satu satu markah sangat mudah. Okey. Okey, kita pergi pada soalan yang kedua. Rajah 2 menunjukkan titik P, titik Q dan titik S pada suatu satah kartis. Okey, kita ada titik P, Q dan S. Okey, garis lurus PQ selari dengan paksi X. Okey, garis lurus mana PQ. So, dekat sini selari dengan paksi X. Okey, diberi bahawa PQ sama dengan 2OS. Okey, eh, point dia dekat sini eh. Poin yang pertama, PQ sama dengan 2 OS. So PQ 2 kali ganda OS. So kalau OS ni ialah kat sini 6. Okey, jadi dekat sini 12. Okey, so kita tengok soalan Nilai K So K automatik kita tahulah 12 So K sama dengan 12 Mudah je Okey, seterusnya Kita tengok soalan yang kedua persamaan garis lurus PS. Okey, garis lurus PS dekat sini. Okey, persamaan garis lurus mestilah Y sama dengan MX tambah tambah C. Okey, first kali kita kena cari kecerunan dekat sini. Dia tak bagi, kita kena carilah. Okey, kita tengok koordinat dekat sini eh. Okey, dekat sini yang ni ialah X, yang ni ialah Y. Jadi, Y dia 8 lah kat sini. Okey, jadi koordinat P tu 0, 8. So, cikgu tulis balik 0, 0, 8. Koordinat dekat sini, negatif 6, 0. So, kecerunan M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Formula ni diberilah. Okay, so X1, Y1. X2, Y, Y2. So, kita carilah Y2 dia berapa? 8. Okey, 8 tolak dengan kosong bahagi dengan X2 dia kosong. Okey, tolak, tolak 6. So, tolak-tolak jadi tambahlah. Jadi, kita dapat 8 per 6. Kecikkan. Okey, 4 per 3. So, kecerunan dia kita dah dapat. Kita masuk dalam persamaan. Okey, masuk dalam persamaan. Y sama dengan kecerunan dia 4 per 3. X tambah C. Okey, lepas cari M, kita cari C. Okey, nak cari C kena gantikanlah Y dan X. So, kita pilih titik. Okey, kita takut titik dekat sini salah, kita guna titik sini lah. So, X dia ialah negatif 6. Sama dengan 4 per 3. Negatif 6 ni X, sorry eh. So, Y dia dekat sini kosong lah. Kosong, cikgu ganti balik X ni. Negatif 6 tambah C. Okey, so dekat sini pelajar boleh tekan kalkulator lah. Okey, kalau pelajar tak mahir persamaan. Kalau nak buat persamaan pun boleh selesai. 4 darab negatif 6, negatif 24 bahagi dengan 3 tambah dengan C. So, negatif 24 bahagi 3, negatif 8 tambah C. Jadi, C dia 8 bahagi 11. So, kita dapat 8. Okey, yang ni kalau selesai manual lah. Okey, pelajar boleh tekan kalkulator terus je kalau dekat sini. Okey, dan... C, bila dah dapat, kita tulis balik persamaan. Y sama dengan kecerunan dia, 4 per 3X. Okey, tambah 8. Okey, settle untuk soalan ni. Mudah sangat-sangat. Seterusnya, kita bagi markah lah. Okey, yang ni satu markah seperti biasa. Yang ni, 3 ni datang daripada mana? First kali cari kecerunan, satu markah. Okey, masuk semua nilai, eh. cari nilai C ni satu markah dan jawapan akhir dia satu satu markah. Okey, settle soalan yang kedua. Okey, soalan tiga. Gabungkan dua penyataan P dan Q berikut menggunakan perkataan atau. Okey, untuk membentuk suatu penyataan majmuk. Seterusnya, tentukan nilai kebenaran. Okey, so dekat sini kita nak tahu nilai kebenaran penyataan majmuk tersebut. So dekat sini dia minta kita gabungkan dengan perkataan atau. So kita tulis balik P kon mempunyai satu bucu atau isi padu kon sepadu kon ialah 1 per 3 pi j kuasa 2 t. Okey, so kita tengok soalan macam ni. First kali dia guna perkataan atau lah. Okey, atau. Okey, dan kita tengok statement dia. Betul ke tak betul? Okey, statement yang pertama, kon mempunyai satu bucu. Yang ni betul eh. Okey, sebab kon bentuk dia macam ni lah. Ha, ni ialah kon. Okey, hanya ada satu, satu bucu. Okey, yang kedua, isi padukun ialah 1 per 3 pi j kuasa 2 t. Okey, yang ni pelajar boleh rujuk formula eh. Okey, so dekat sini kita ada isi padukun. Okey, pi j kuasa 2 t. So, formula tadi betul lah. Okey, formula ni betul. So, kalau dua-dua betul, Nilai kebenaran dia ialah benar. So, pelajar kena tulis benar. Okey. Okey dan dua markah dekat sini eh. Tol so, salin sambung dengan perkataan atau ni satu markah dan benda ni satu satu markah. Okey, kita pergi kepada soalan B. Lengkapkan kesimpulan di bawah dengan nyatakan jenis hujah sama ada deduktif atau induktif. Okey, soalan dia dia minta kita lengkapkan kesimpulan. First sekali, lepas tu kita tentukan hujah tu sama ada deduktif atau induktif. Okey, first kali kita tengoklah bentuk bentuk hujah eh, bentuk hujah. So dekat sini kita ada uh, semua gandaan empat boleh dibahagi tepat dengan 2. Pelajar boleh note dekat sini. Kalau ada perkataan semua macam ni, ha ni hujah bentuk yang pertamalah. Okey, semua gandaan 4 boleh dibahagi tepat dengan 2. 64 boleh dibahagi tepat dengan 2. Dan kesimpulan dia. Dia paling mudah sekali. Eh. Yang keluar 2 kali itu kita potong. Okey, so dekat sini cikgu potong yang ni. Okey, boleh dibahagi tepat dengan 2 ni. Ha, ni dah keluar 2 kali ni. Boleh dibahagi tepat dengan 2. So, kita potong buang lah. Kita potong buang. So, yang tinggal ialah jawapannya. So, ambil yang bawah. 64 gandaan bagi 4. Gandaan, gandaan 4. So, settle untuk soalan ni. Okey. Satu markah dan seterusnya kita tentukan deduktif atau atau induktif. So, nak tentukan dia, uh, cikgu guna formula cikgu lah. Ikut duduk eh. I, K, U, D, U, K. Ikut duduk. Ah uh, Ini induktif. Okey, induktif ni khusus kepada umum. Okey, ikut duduk. Deduktif umum kepada kepada khusus. Okey, so 64 gandaan bagi 4 ni ialah khusus lah. Okey, jadi jawapan dia dekat sini deduktif. Okey, nilai kebenaran, kebenaran dia bukan nilai kebenaran apa ha, tentukan sama ada deduktif atau induktif so dekat sini deduktif pelajar tulislah. deduktif okey so boleh guna formula cikgu ni okey so settle untuk soalan ketiga okey soalan yang keempat rajah 3 menunjukkan sebidang tanah luasnya 13800 So, luas tanah dekat sini 13,800 Ok Berbentuk trapezium Dimiliki oleh Encik Syamri Ok, beliau merancang untuk membina pagar Di sekeliling tanahnya So, dia nak bina pagar sekeliling tanahnya Hitung perimeter Tanah tersebut So, pelajar kena tahulah perimeter hasil tambah keliling So, dekat sini kita kena carilah X ni kita kena cari Kita tak tahu Okey. Uh, yang ni basic eh pelajar kena tahu formula trapezium lah. Kalau cikgu ringkaskan macam ni. Ni gambar trapezium yang asas sekali. Okey, formula luas dia 1/2 a tambah b. Ni a dengan b ni ialah selari lah. Maksudnya a tambah b darab dengan tinggi dia c. Ya ni basic untuk luas trapezium. So kalau soalan macam ni kita carilah. Okey, kita tahu luas trapezium 1 per 2, so A dia, A dia, yang inilah 70. Tambah dengan B dia, 2X tolak 10. Okey, darab dengan tinggi dia 100, 120. So, sama dengan luas dia lah. 1, 3, 8, 0, 0. Okey, untuk soalan macam ni, pelajar boleh tekan kalkulator terus eh, sebab dia satu pun boleh ubah. So, kalau kita tekan kalkulator terus, kita akan dapat. So, X sama dengan cikgu tekan kalkulator. Ok, cikgu keluarkan kalkulator cikgu. So, kita masuk nilai ni. Ok, 1 per, 1 per 2. Ok, darab dengan bracket 70. Tambah dengan 2 alpha X. Okey, tolak 10. So dekat sini settle, tutup bracket, so bracket seterusnya 120. Tutup bracket sama dengan alpha soft. Okey, satu, tiga, lapan, kosong, kosong. She soft. She soft. Okey, kita dapat X tu 85. So, senang je. Okey, settle. Kalau untuk soalan macam ni kan, kita masuk nilai sahaja, dah satu markah dah. Jawapan dia satu markah. Sebab markah dia tiga ya. Satu lagi datang daripada uh, perimeter. Okey, seterusnya cikgu cari perimeter dululah. So, kalau kat sini 85, X ni 85. Maksudnya 2 darab dengan 85 tolak dengan 10. Macam ni lah. Okey, sorry. Cikgu potong dulu. 2 darab 85, 170 tolak 10 sekejap eh kita potong je cari pemadam tak jumpa so 2 darab dengan 85 tolak dengan 10 so 170 tolak 10 so kita dapat 160 so kat sini 160 ok kalau perimeter kita tambah je semua eh 120 tambah dengan Kat sini tadi 160 tambah 150 tambah dengan 70. So, kita akan dapat 120 tambah 160 tambah 150 tambah 70. So, kita dapat 400. Tu tak jawapan dia 400 ni eh. Okey, cikgu cek jawapan. Eh okay, minta maaf, kat okay, sini ke cikgu tambah 50 patutnya 150 kan jawapan dia 5 500. Subhanallah. Okey, settle soalan yang keempat. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir untuk hari ini, soalan 5. Terdapat 3 buku sejarah, 3 buku sejarah dan 2 buku sains di atas meja dua buah buku dipilih secara rawak. So dekat sini point dia dua buku eh. So dua buku dipilih secara rawak satu demi satu tanpa pemulangan. So cikgu note kat sini tanpa pemulangan. Okey, cari kebarangkalian. kalian. Kalau dengan pemulangan lain jawapan dia eh. Okey, kita tengok soalan. Cari kebarangkalian. kalian. So kita nak kebarangkalian kalian. Dua buah buku sejarah dipilih. Okey, dia yang paling mudah sekali kita buat gambar raja pokok lah baru pelajar nampak. Okey, first sekali kita tengok. Ada berapa buku? Tiga buku sejarah, dua buku sains. So, buku tu ialah lima lah. Asal dia lima per lima macam ni. Okey, kalau ambil buku sejarah. So, cikgu tulis sejarah eh. Okey, ni ambil kali pertama. Okey, kalau ambil buku sejarah, tiga per lima. Okey, kalau ambil buku Sine, sejarah Sj lah, Sine Sn. So, kalau ambil buku Sine, 2 per, 2 per 5. Yang ni ambil kali pertama. Okey, kalau kita ambil kali kedua, dekat sini ambil kali kedua. So, cikgu ambil lagi satu buku dekat sini. Buku sejarah. So, buku sejarah akan tinggal 2 per 4. Okey, dan otomatik dekat sini, buku Sine. Yang ni sejarah, eh? sejarah. Yang ni buku sains. So, kalau kat sini 2 per 4. Kat sini pun 2 per 4 lah. Okey. Dan yang ni, dia dah ambil buku. Buku sains 2 per 5. Okey. Kalau cikgu ambil buku sejarah. Okey. Kalau ambil uh, buku sejarah, mestilah 3 per 5. Okey. Dan kat sini, kalau kat sini 3 per 5. Yang ni, 2 per 5. Eh. Sekejap. 3 per 5 ke 3 per 4 ni. Okey, cikgu sambung. Eh. Cikgu betulkan 3 per 4. Nah. Sebab buku dah ambil dah 1 tadi. So, kalau kat sini 3 per 4, yang ni 1 per, 1 per 4 lah. Dia mudah macam tu. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, dekat sini dia nak 2 buku sejarah dipilih. So, sejarah dengan sejarah kat sini. Eh. S, J, S, J. Buku sejarah kat sini. S, J, S, N. Sain. So, kat sini S, N. S, J tadi kan, S, N S, J Kat sini S, N, S, N lah Okay S, N, S, N Ok, kalau dia nak dua buku sejarah yang ni lah Dua buku sejarah kat sini sahaja Ok, jadi kalau cikgu highlightkan dia Ok, so sejarah kat sini eh, ni sejarah Dan kat sini lah sejarah Ok, kalau cikgu highlight dia, dia macam ni Ok, maksudnya 3 per 5 untuk soalan A, 3 per 5 darab dengan 2 per 2 per 4. So, kita darab je. 3 darab 2, 6, 5 darab 4, 20. So, boleh kecikkan, tekan kalkulator. Tak pun guna sifir 2, senang. 2 kali 3, 2 kali 10. So, jawapan dia 10 per 3. Okey, ada kaedah macam ni. Ni satu markah, jawapan dia satu markahlah. Okey, settle untuk soalan A. Kita pergi kepada soalan B. Okey, sebuah buku bagi setiap mata pelajaran dipilih. Okey, maksudnya ada dua buku lah. So, ada dua buku dekat sini. Sejarah dengan Sain. Sain dengan Sejarah. Eh? Okey, kalau Sejarah dengan Sain, yang inilah. 3 per 5 darab dengan... So, cikgu buat dekat sini B. Okey. 3 per 5 darab dengan 2 per 4. Okay, ni yang pertama lah. Okay, kita tambah dengan yang kedua. Sin dekat sini 2 per 5 darab dengan sejarah dekat sini. 3, 3 per 4. Pelajar just tekan kalkulator je lah. Tekan kalkulator, pelajar akan dapat. Okey, 3 per 3 per 5. Okey, settle ada kaedah macam ni satu markah dan jawapan akhir satu markah okey itu saja daripada cikgu soalan 1 hingga soalan 5 jangan lupa like komen dan subscribe boleh share dengan kawan-kawan okey assalamualaikum